Mama Hafi Rosli. Dan juga lawatan untuk reruai pameran dan juga gerai-gerai jualan di tapak pameran sebelah parking kereta. Ingat. Dengan jarak lemparan 20.78 adalah diiringi oleh Ustaz Noor Amiruddin bagi menyampaikan hadiah seterusnya. Dipersilakan bagi acara se- 119. Acara yang akan berlangsung ialah acara separuh akhir 200 meter lari berpagar perempuan bawah 15 tahun. Pula saingan dalam acara 200 meter lari berpagar bagi lelaki bawah 15.